sento back. Extreme Citra dah event terakhir BDB Citra Marathon. So sekarang airport, tunggu flight, tunggu ke sana. BDB ada di mana-mana. Ambil untuk kawan Muhammad Shaniza. Okay, risk sikit dah korang. So, nak tunjuk pula dalam dia. First, baju. Baju. Baju cantik. Dalam baju tu ada voucher untuk 30% off apparel groups. Next is nombor E40. Cantik ni. Nombor dia cantik, baik punya. Next, tengok dalam bag. Ada program book, ada voucher. Ada voucher untuk give voucher untuk cafe Hotel Darul Aman, Hotel BDB. Hotel BDB. And then ada leaflet pasal BDB. So itu berlari sikit. Serius baju cantik. Sekarang dekat cafe Pine. Cafe Pine. Kita cup Bloody. Jadi untuk hari esok, poyo-poyo atau cup Bloody penting. Sumbat ya. Sebab lapar. Tak larat ni nanti. Sampai esok. So, saya explain, saya event. Bye. Selamat pagi. Sekarang dalam pukul 6.30. Pergi ke event. So, lupa nak beritahu semalam yang untuk maraton ni saya join yang 10 km. Mula nak ingat join yang 21, tapi macam rasanya memang tak larat baik join buat 10 je. So, untuk tahun ni, untuk larian 10 km ni, sebab dia kalau diikutkan larian 10 km yang kedua saya pernah join. So, target saya tahun ni is to beat ataupun equal my last time saya larian 10km. Kalau dapat tengok kat sini, dia bukanlah 10km tepat, tapi ni memang 10km punya event. 1 jam 8 minit. So, kalau boleh, kalau macam larat, nak target sub 1 hour. Tapi kalau tak larat pun tak apa, at least dapat equal masa yang dari yang ni. Alright, kita tengok macam mana nanti. 1 medal untuk climb and run, medal untuk extreme Citra, and then medal 10k marathon Citra. So officially aku dah
selesaikan. Aku dah habis BDB Triple Challenge. So ni, ni medal-medal dia. Misi tercapai tahun ni untuk habiskan Triple Challenge. Nak ucapkan terima kasih kepada BDB. Terima kasih juga dekat penganjur-penganjur yang merealisasikan BDB Triple Challenge ni. Serius, event ni memang first time masuk event yang serius macam ni. And then if next year kalau BDB buat lagi, you can bet that I will join next year. And then maybe boleh bawa improvement pada time-time semua. Sebelum nak tutup, nak bagi sedikit sebelum nak habiskan video ni, nak bagi sedikit review lah Charis semalam. 10 game habis, cuma dari segi pace tak laju macam. Sebab ini second race, aku punya second race 10K. So sebelum ni tak training apa-apa pun. Nak bandingkan dengan, kalau route nak bandingkan dengan first time aku lari 10K, route sebenarnya lebih senang sebab banyak dan lebih landai and more, lebih banyak downhill. Tapi kalau nak bandingkan first time dulu, memang ada uphill banyak. And then tetapi time tu memang selalu lari. Macam selalu lari before training Muay Thai, memang selalu lari macam 2K, 4K ke lari. So macam sebelum ni memang tak lari apa-apa, tak training apa-apa, memang banyak turun pantai lari. So pace memang turun. Daripada dulu pace boleh maintain pace 6, tapi sekarang lari rasa yang baru ni pace 7, pace 8. And then by the time dah ada last kilometer, lutut dia macam problem sama timbul balik masa climb and run. Lutut sakit balik, tak tahu kenapa. So terpaksa berjalan dalam half 500 meters and then the last 100 meters macam dah rasa elok balik, dah boleh lari balik. So maybe time pun tak dapat nak achieve target time under 1 hour. Sebab kalau dah pace 7, pace 8 tu memang takkan sampai. Habis dalam unofficial time pakai Endomondo is sejam 15 minit, sejam 18 minit macam tu. Average speed pace 7 sendiri, pace 8. Tapi tak apa, next year kita akan improve lagi. Maybe next year maybe boleh target ada an hour. So sini saja blog saya untuk kali ni. Maybe next time kalau ada event yang lebih menarik ke, kemungkinan ada saya akan join lagi satu event yang agak menarik. So tertengok macam mana. Kalau ada saya join program tu, saya akan pastikan saya vlog benda tu. Right, majulah sukan untuk negara. Assalamualaikum.